قلبي. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apabila kita masuk bulan Ramadan, dalam masyarakat kita, budayanya kita sebut kita masuk bulan puasa. Tentu yang paling jelas dan paling ketara perubahannya dalam bulan Ramadan adalah kita berpuasa, kita menahan diri daripada makan dan minum, khususnya daripada waktu fajar, subuh sampailah ke azan maghrib. Cuma Allah Subhanahu Wa Taala ketika memperkenalkan Ramadan kepada kita, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas bayyinatin minal huda wal furqan. Allah Subhanahu Wa Taala memperkenalkan bulan ini bulan Ramadan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran. Dan dia adalah petunjuk buat sekalian manusia yang membezakan antara yang benar dan yang salah. Dan kalau kita ungkap seketika kisah Nabi Adam AS. Nabi Adam AS ketika dihantar ataupun turun ke bumi untuk memulakan hidupnya sebagai khalifah. Tujuan asal penciptaan Nabi Adam AS adalah untuk menjadi khalifah di atas muka bumi. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala sebut, nanti aku akan turunkan kepada engkau, wahai Adam, Hawa AS tentunya, petunjuk, hudan. Dan faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Dan siapa yang mengikut petunjuk ini, mereka tidak akan takut tentang masa depan dan mereka juga tidak akan bersedih duka cita tentang apa yang telah berlaku pada masa silam. Dan kita lihat hari ini kehidupan manusia, kita dalam satu era krisis mencari tujuan hidup. Orang sebut searching for purpose. Dan kita lihat ramai orang yang bersangka bahawa kalau kita memiliki sejumlah wang yang cukup, kita akan rasa puas hati dengan hidup ni. Dan sampai ketika mereka mendapat jumlah wang yang mereka fikir akan memuaskan hati, mereka rasa hampa. Atau mereka ada yang segelintir berfikir kalau jadi paling terkenal atau paling berjaya, itu dan ini, memiliki rumah sekian-sekian besar, kereta. Dan ramai yang sampai ke titik itu kemudian rasa hampa. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu kepada kita, bulan Ramadan ini kita berpuasa 30 hari. Bukan semata-mata berpuasa, tapi kita sedang menyambut kerana pada bulan ini diturunkan Al-Quran yang menjadi petunjuk buat sekalian alam. Dan petunjuk Al-Quran ini adalah di dua peringkat yang kalau kita boleh tekuni ataupun mendalami perbincangan ini, kita boleh lihat satu dari sudut intelektual, dari sudut bagaimana ia menghidupkan akal dan membuatkan kita melihat suatu urusan, satu keputusan dengan jelas dari sudut akal. Yang kedua adalah dia diimbangkan dengan hati perasaan. Sebab tu kita baca Al-Fatihah, kita menyebut ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, ya Allah tunjukkan kami ke jalan yang lurus, jalan orang-orang yang telah engkau berikan nikmat, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bukan jalan orang yang engkau marah kepada mereka. Marah ni kenapa? Ini merujuk kepada golongan yang dia cukup intelektual dengan kitab ataupun buku agamanya sehingga hilang sisi perasaan, emosi dan spiritual. Dan tidak juga dalam kalangan orang yang dhalin, yang mana ditanggalkan ataupun tinggalkan intelektual dan hanya berfikir soal emosi spiritual sehingga mereka sesat. Dan Quran ini, siratal mustaqim hudan linnas, ini adalah yang mengimbangkan antara keduanya. Dan ketika Allah SWT menyebut kita diciptakan untuk menjadi khalifah di atas muka bumi, kita berada di satu persinggahan yang cukup singkat. Kalau kita fikir betapa pentingnya Quran ini dalam hidup, kita lihat kita semua rohnya telah diciptakan ketika Nabi Adam AS. Setelah Adam AS diciptakan, Allah mengeluarkan dari sulbi Adam semua keturunannya. Dan kita semua berada di sana. Dan Allah kata, alastu bi rabbikum, bukankah aku Tuhan kalian semua? Dan kita semua telah mengangkat sumpah bersaksi. Qalu bala syahidna, kita semua telah menyebut, ya Allah, engkaulah Tuhan kami. Kemudian waktu berlalu, entah berapa ribu, berapa ratus ribu, berbilion tahun, tak tahu kita. Kerana urusan roh ini kita tidak memiliki ilmu yang banyak.
Allah kata wa ma utitum minal ilmi illa qalila, kami tidak mengajarkan atau memberikan kamu ilmu tentang roh melainkan sedikit. Kemudian kita diturunkan ke dalam rahim ibu kita, singgah seketika di rahim ibu kita dalam 9 bulan, paling-paling lama 10 bulan, dan kemudian kita lahir di dunia. Nabi SAW kata a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umat aku ini umurnya puratanya sekitar 60 atau 70 tahun, dan sangat sedikit yang akan melepasi 70 tahun ni. Dan dalam persinggahan di dunia ni, kita perlu membuat beberapa keputusan penting yang menentukan keputusan akhir. Sebelum kita cerita tentang keputusan akhir, bayangkan bila kita pasti kullu nafsin dha'iqatul maut, semua jiwa akan merasakan mati, kita semua akan mati. Bila kita mati, kita masuk ke alam barzakh. Barzakh ini satu tempat antara dunia dan akhirat yang kita tidak tahu entah berapa lama lagi kita akan berada di situ. Orang yang telah masuk barzakh ribuan tahun yang dulu, mereka hidup sekitar 70, 80 tahun, atau kalaupun 1000 tahun generasi yang terdahulu, mereka berada di alam barzakh jauh lebih lama mengikut ukuran kita daripada waktu yang mereka hidup di atas dunia. Sebab itu dalam Quran Allah SWT cerita, nanti kita akan ditanya, kam labistum fil ardi adada sinin, berapa lama kamu hidup di dunia? Dan kita akan sebut, labisna yauman au ba'da yaum, kami tinggal sehari atau setengah hari. Fas'alil adin, tanyalah kepada yang menghitung, tanya kepada malaikat yang menghitung. Dan setelah kita berada di barzakh entah berapa lama, kita akan keluar dan diadili. Dalam perjalanan panjang ini, kalau kita letakkan dalam ukuran waktu, persinggahan yang paling singkat adalah di dunia. Tetapi persinggahan yang paling singkat ini yang menentukan keputusan akhir. Kita masuk alam barzakh, kita dah tak boleh buat apa-apa, tak boleh repeat paper. Bahkan Allah cerita, Allah kata mereka akan minta dikeluarkan sekejap, bagi kesempatan aku infak semua harta aku akan sedia untuk mati balik. Allah kata tak ditepatkan satu saat, tak dilambatkan satu saat. Dan dalam keputusan yang kita perlu buat ni, Allah bagi petunjuk. Allah SWT berikan manual, dan manual itu adalah Quran. Seperti mana kita mencari ilmu untuk, misalnya kalau kita menjalankan bisnes, kita cari apakah cara yang paling baik untuk kita jalankan perniagaan kita. Apa yang tak boleh buat, apa yang boleh buat. Dan kita pergi kursus untuk belajar dengan lebih mendalam pelbagai teknik, pelbagai method. Allah SWT berikan semua yang manusia perlu untuk menjalani kehidupan di dunia seperti mana yang Allah SWT kehendaki, dan ia adalah jalan yang paling baik untuk manusia hidup. Dan Quran adalah panduan itu. Dan Allah SWT sebut dalam surah Al-Mulk, ala ya'lamu man khalaq wa huwa latiful khabir. Tidakkah dia tahu siapa yang dia ciptakan? Dia sangat latif, khabir, dia sangat halus, teliti Allah SWT. Maka kalau kita pergi kepada Quran, kita akan dapatkan semua petunjuk bagaimana untuk kita mendepani semua tribulasi dan ujian-ujian hidup. Hidup peribadinya, hidup berkeluarganya, semua. Dan kalau kita lihat bagaimana manusia mengkaji, dan memang Allah SWT suruh kaji, dan ayat yang pertama turun pun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, kerana asasnya adalah ilmu. Dan Allah cabar, tunjukkan satu kepincangan di dalam Quran, satu cukup. Sehingga kini ribuan tahun sudah berlalu, manusia tidak mendapatkan satu pun kepincangan di dalam Al-Quran. Dan bila kita bercakap tentang Ramadan adalah bulan kita membina semula hubungan dengan Al-Quran, dia mesti berasaskan faham. Mesti berasaskan faham. Tidak perlu kita kejar kuantiti, tapi kita fokus kepada kualiti terlebih dahulu, supaya kita tahu apakah perkara yang Allah SWT sampaikan kepada kita. Kita tidak mahu menjadi umat yang membaca satu buku, kita ulang, Alhamdulillah ada pahalanya, tapi kita tidak ada idea atau tidak ada sebarang petunjuk apa yang sebenarnya buku ni bagi tahu. Macam kita dapat novel mungkin dalam bahasa asing yang kita tak pandai, bahasa Jerman ke, bahasa French ke. Kita baca sampai habis, kita boleh eja sebab kita kenal beberapa huruf dan sebutannya.
Tapi kita ulang-ulang baca tanpa kita ada sebarang usaha dan rasa untuk faham apa benda yang dituliskan oleh penulis. Demikian hubungan kita dengan Al-Quran. Kita mesti bina. Dan Allah Subhanahu wa taala berulang kali dalam Al-Quran Allah kata, "Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikr." Kami telah mudahkan Quran ini untuk zikr. Zikr ini untuk belajar, untuk ingat, untuk hafal, untuk connect, untuk berhubung dengan Quran. Allah kata, aku janji, aku mudahkan, fahal min muddakir. Tidak adakah orang yang ingin menyahut. Jadi satu practical tips yang kita boleh buat supaya, kerana di situ tidak ada magic. Tak ada magic bila pegang-pegang tiba-tiba kita boleh seolah-olah terpesona. Tak, dia perlukan sedikit kerja dan usaha. Dan tips yang pertama yang paling penting adalah hilangkan gangguan-gangguan, distractions yang selalu membuatkan akal fikiran kita leka. Mindless, menjadi tidak beri perhatian kepada hidup atau apa saja urusan yang kita buat. Hilangkan elemen-elemen tersebut dan mula bina rutin. Tak perlu panjang waktunya, mungkin 30 minit sehari atau 1 jam, 2 jam seminggu yang kita dedikasikan waktu itu, yang kita tahu kita akan bersusah payah untuk belajar, untuk faham sedikit daripada Al-Quran. Dan the moment snowball itu mula bergolek, kan, kita kata, dan kefahaman kita semakin hari semakin bertambah, di situlah kita akan mula merasakan bibit-bibit cinta. Kita mula rasa Allah SWT bercakap direct, terus dengan kita. Dan itu memerlukan sedikit usaha pada peringkat awal. Macam kita nak belajar bahasa baru, atau kita nak belajar benda baru, apa sahaja bidangnya, apa sahaja jurusannya, kita sacrifice sikit, kita berkorban sikit, Allah SWT akan bagi jauh lebih banyak. Sebab tu Allah kata, siapa yang berusaha mendekatkan diri kepada aku sejengkal, aku akan mendekatkan diri kepada dia sehasta. Salah satunya adalah kita belajar Quran tu. Sejengkal demi sejengkal. Kita belajar, kita take that baby steps, Allah akan mudahkan. Kemudian siapa yang mendekatkan dirinya kepada sehasta, Allah akan mendekatinya sedepa. Siapa yang datang berjalan, Allah datang kepadanya berlari. Dan Allah kata mereka mengingat dalam kalangan majlis di dunia, Allah SWT akan mengingat kita, orang-orang yang menekuni dan ingin memahami membaca Al-Quran. Allah akan menyebut namanya di kalangan majlis yang lebih baik daripada majlis mereka, iaitu di kalangan penduduk langit. Pepatah Melayu cukup tepat menyebut, tak kenal maka tak cinta. Dan kenal ini adalah satu proses yang panjang dan di satu proses yang perlahan. Sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Kita sama-sama tetapkan komitmen. Ramadan ini, Ramadan bukan kita nak habiskan Quran kemudian simpan selepas Ramadan, tetapi Ramadan ini adalah kita mulakan sesi perkenalan kita dengan lebih mendalam, dan kita ingin teruskan sesi ini sehingga kita menghembuskan nafas kita yang terakhir. Dan dalam proses itu Allah Subhanahu Wa Taala, kita berdoa mencampakkan rezeki, rasa manisnya iman dan cinta kepada kalamullah, sehingga dengan itu kita mula membina persahabatan yang lebih akrab. Sehingga Allah sebut dalam hadis Qudsi, ataupun maafkan saya, Nabi SAW sebut dalam satu hadis bahawa puasa dan Quran akan menjadi perantara memohon syafaat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Puasa akan menyebut, ya Allah, aku telah menyebabkan dia menahan syahwatnya, lapar dan dahaga, maka berikanlah dia kebaikan. Aku meminta syafaat, memberikan syafaat. Dan Quran juga akan menyebut dia telah menahan tidurnya untuk mendalami, memahami kalam Allah ini, maka berikanlah syafaat kepadanya. Semoga-moga Allah SWT tuliskan kita semua dalam kalangan orang yang mendapat syafaat Quran dan juga mendapat syafaat puasa, dan seterusnya kita dikurniakan Allah SWT tempat di syurga Firdaus yang tertinggi. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. قلبي